Mesra ramai 595 ahli parti Peribumi Bersatu Malaysia Bersatu mengisytiharkan keluar parti dan menyertai UMNO dalam dua majlis berasingan di Melaka malam tadi. Di Sungai Udang, seramai 95 ahli Bersatu Kampung Bertam Hulu mengumumkan keluar parti itu serta-merta. Rus Jihan Abdul Rahman, 62 tahun yang sebelum ini pengerusi tetap Bersatu cawangan itu mendakwa tindakan berkenaan diambil selepas mereka kecewa dengan kepimpinan sedia ada. Saya yang telah dinobatkan sebagai sidang dan juga sebagai timbalan pengerusi tetap Bersatu Kampung Bertam Hulu dan juga sebagai timbalan ketua PDM Perikatan Nasional Bertam Hulu. Saya mengumumkan dengan rasa hati terbuka, dengan rasa gerak hati yang diikhlaskan oleh Allah SWT untuk diri saya. Saya keluar daripada Parti Bersatu, saya letak jawatan segala apa jawatan yang ada pada diri saya di dalam Parti Bersatu dan juga dalam Perikatan Nasional Kampung Bertam Hulu. Dengan ini, saya dengan lapas Bismillahirrahmanirrahim. Dengan rasa keikhlasan dan rasa kejujuran pada diri saya, saya nampak di mana kesilapan saya yang telah lalu. Saya meninggalkan parti keramat saya ini, Parti UMNO. Saya meninggalkan buat seketika, akhirnya saya kembali semula di atas kesedaran apa yang disingkatkan oleh Allah SWT, apa yang didorong oleh Allah SWT pada diri saya. Bukan di atas sebab asutan ataupun disebab benda-benda yang lain yang boleh mendatangkan ataupun yang boleh membuat saya datang ke parti UMNO ataupun Parti Barisan Nasional ini. Ujarnya tindakan itu dibuat secara ikhlas dan tanpa dorongan daripada mana-mana pihak. Beliau kemudiannya menyerahkan borang keahlian UMNO kepada Ketua UMNO Bahagian Tangga Batu dalam satu majlis ringkas di Kelebang. Terdahulu 500 lagi ahli Bersatu di bawah 4 pusat daerah mengundi di Dun Pengkalan Batu dikatakan membuat tindakan sama. Ia selepas kesemua mereka kecewa dengan kepimpinan negeri dan pusat.